Okey. KSJ serve dengan kiraan 0-0. Mula. Dalam. Satu kosong. Sangkut. Satu sama. Panjang. Dua satu. Main dua sama. Sangkut. Tiga dua. Okey, main tiga sama. Poin empat tiga. Poin 5-3. 5-3. Out. 4-5. Enam, empat. Art. Tujuh, empat. Good. Lapan, empat. Lima lapan. Basah. Alright. Poin 9-5. Sepuluh lima. Red.
Leo. Poin 11-5. Main. Ikut. 6-11. Poin 7-11. Takut. 12-7. Masuk. 13-7. Poin 8-13. Sangkut. Poin 14-8. Sangkut. Poin 9-14. Masuk. Poin 15-9. Good. Poin 10-15. Dalam. Poin 11-15. Out. Poin 12-15. Masuk. Poin 16-12. So. Poin 17-12. Out. Out. 18-12. Sangkut. 13-18. Poin KSG. 19-13. Out. Poin KSG. 20-13. Mata akhir. Sangkut game. Okay, good game. Okay, good game, good game. Good game. Okay, good game, good game. Okay guys, perlawanan double lelaki KSJ 21-19, 21-17. KSJ, Kolej Siswa Jaya. Tahniah kepada mereka.
Okey guys, penyampaian hadiah sebentar lagi. Kepada semua pemenangan bagi acara badminton, penyampaian hadiah akan dijalankan selepas silian saya game antara bola tampar atau pipok. Iki umur diharap semua pemenang sila siapa yang nyampainya? Siapa nyampainya? Selamat. Ke sini. Tapi yang ditunggu sebuah tu habis, ikut kalian dulu. Sampai kita lah menyampaikan. Hah? Sampaikan salam ke? Semua dia menyampaikan. Ah, dia menyampai-nyampai. Dia menyampai-nyampai. Waduh lah kau mati. Dah lah, aku tak off.